Mana dia, cow? Ni lepas daripada scam eh. Scam. Ni ada tempat apa ni? Alang manja. Ni tempat budak-budak Zombaburipa. Woi, semua mari sini. Eh, kau touch. Mari sini. Dia bela apa? Kau pun mari sini. Cepat marilah. Berapa kali mau panggil luar? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dapat order cash cik eh. Dapat order cash di mana? Di mana? Alah ni restoran Laksmana cik. Dek saya cakap betul ke? Betul juga. Sel. Alah ni restoran Laksmana. Ni dapat cash. Tanya 127 aku punya ni. Oh ni dia. 172 kita cek balik kita punya nombor takut salah cek eh. Salah ambil 172. Okey 172 172. Okey ngam. Cantik. Jom kita ambil. Okey cok. Berat pula. Penuh makanan ni kot. Okey cok. Okey cok. Nak settlekan dulu. Okey, ciao dulu, ciao dulu. Bye. Settlekan ni nak hantar customer lagi. Okey, bye bye. A few minutes later. Kecuk dah sampai sini. Dekat Putra Laksmana, Pangsa Peri Putra Laksmana dia. Dek saya cakap betul ke? Betul juga. Sir. Kriti cakap masuk kanan. Okey, ngam. Atas. Atas. 3-4 cuk tangga. Aduh. Tadi dia nak tangis kan, nak tangis lagi. Ada cuk. Tak sampai-sampai. Oh, satu lagi. Ni nombor berapa ni? Ni nombor 3. Atas lagi. Allah buat. 4 cuk. Terlalu semua. 4-12. Grab! Bang. Cuti ni bang. Ya, cuti. Okey bang. Okey. Ngam eh? Okey, masih bang. Assalamualaikum. Cash, cek cash. Berapa ringgit ni? Tak cek dia cakap ngam. Kuyakan je. Mungkin ada lebih ni. 40. Makanan dia 3 lebih. Ngam lah tu. Alhamdulillah. Aku tak boleh ambil gambar customer cuk. Tak boleh. Betul, betul, betul. Okay, harga makanan dia kita cek 38 tip 2 ringgit. Apa masalah? Jadilah. Yang penting ada tip. Jangan tak ada. Naik tangga ni. Tangga. Allah buat. Okay, kita setelkan. Setelkan cik. Okay. Oh ya. Yeah. Okay, alhamdulillah dapat muka-muka ni. Tak on lagi ni. Tak dapat odd job lagi lah. Betul. Dapat job lagi. Alhamdulillah. Dekat-dekat ni. Tak sampai 5 minit sampai. Tadi ambil Alan ni. Lepas tu ambil pergi hantar dekat Pangsapuri Putra Laksmana ni. Okay, kuku. Kejap. Bye-bye. 1 hour later. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Cuk, kecuk. Ha, berada di Gombak Prima, cuk. Berada di Gombak Prima.
Tadi aku ingat aku power bank boleh lah claim balik sebab ada warranty kan. Sekali kata ini dah kembung dah bang. Alamak, overcharge. aku dapat order baru di Mei tarik warisan asli. Aku nak tengok sama ada aku punya barang dah siap belum. Jadi kita check sama-sama nombor 525. Okay, jom. 525. Mei tarik warisan asli. Ni dia cek. Ni bang ah, saya ambil ah. Masih bang. Ni 525. Alhamdulillah siap. Oh, mai tarik warisan asli Cina. Cina Muslim ke? Mungkinlah. Kat kaunter Cina, Chinese nak Cina, Chinese. Sorry kaum-kaum Cina. Okay. Ni nak hantar dekat setapak, kita well done kan. Sudah start buah hal lagi lah ketua. Okay, sudah dapat metarik warisan asli, dah ambil sambung semula. Pesanan sudah siap, nak hantar, ya, nak hantar ke setapak tadi dia cakap. Kat setapak, apa nama dia? Apa nama dia ni? Nur Syahira Syahruna, setapak. Mana alamat dia? Kita cari alamat dia. Mana alamat dia? Tak ada. Aku kena WhatsApp ni. Kena WhatsApp minta alamat. Faham tak dia cakap apa? Okey. Kecik, itu saja. Tunggu aku nak hantar kejap kat setapak. Sekarang ni tengah panas terik ni dekat Gombak, area Gombak. Maklum pokok-pokok dah tak ada lah belah sana yang ada. Ni dah tak ada jarang pokok-pokok dah. Gombak Prima ni memang pokok dah kurang lah. Okey, cik, itu saja. Jumpa di setapak. Bye. Kat mana ni, cik? Ni lepas daripada scam eh. Scam. Ni ada tempat apa ni? Alang Manja. Oh, ni tempat budak-budak Zomba Purita. Oh, masuk dalam, cik. Ni tempat budak-budak trekking lah sini. Nampak? Ramai gila ni. Mak, ada budak mandi lah, camping lah. Oh, syok lah tempat sini. Oh, gila lah. Ni masuk dalam lagi ni. Okay, cik. Masuk dalam lagi ni. Bila nak sampai ni? Ni kawasan air terjun eh. Kawasan air terjun, nampak? Air terjun bawah. Sampai sini. Oh, mana ni? Ikut map. Lari dah map. Jom, dah masuk dalam eh. Luar, lepas daripada scam. Ni ikut map masuk sebelah kiri. Oh. Betul lah pemandang sini. Sejuk. Wisma LTH. Wisma LTH Training Center. Masuk kanan. Terus lagi yang order ni Awex order ni. Oh my god. Okay, cuk, dah nak sampai lah. Bye. 5 minutes later. Okay, cik. Assalamualaikum. Dah buat penghantaran dekat Kak Nur Syah apa tah. Panjang pula nama dia. Awak cakap ulang. Okay, dia cakap kat sini tempat boleh mandi manda lah apalah kat sini kan. Cakap, tapi aku tanya lah kan. Dia kata kalau macam tu saya nak sewa. Tapi dia kata macam ni lah. Dia kata tak boleh buat mandi-mandi kat sini. Tapi kena orang yang kenal lah kan. Kena orang yang kenal. Kalau macam tu saya dah kenal akak sekarang. Boleh ke saya kalau saya mandi-mandi sini buat keluarga saya? Boleh lah. Dia kata boleh. Lepas tu aku terus minta nombor telefon dia lah. Tu minta nombor telefon dia untuk senangkan aku nanti kan. Okay, sekarang berada di Batu 12. Lepas daripada rumah orang asli. Lepas daripada scam. Rumah orang asli. Awak cakap ulang. Camp museum orang asli. Lepas tu kat sini dalam belah dalam lah. Kat sini banyak budak-budak tadi mandi-manda kat sini eh. Sebab ada chalet kat sini. Lain kali aku nak lepak sini lah aku rasa. Seronok ni buat family eh. Betul lah kan. Tapi itulah kat sini lah. Kalau malam jalan malam seram lah. Kacau. Selesai sudah. Jom kita selesaikan
Dah selesai dapur, jom kita cari job baru, jom. Mana pula betul ke aku keluar ni? Kang salah kah? Dia ha sungai dia ha. Ada budak-budak pancing kat sini. Mandi-mandi kat sini. Ah. Nampak sini budak-budak pancing. Okey dek. Dapat banyak. Oh, member ingat aku masa dululah kecil-kecil. Eh. Ni ha, ni tempat mandi-mandi aku rasa kat sini. Memang jenis gila lah kat sini, tengok ramai orang ni. Bawa anak-anak kat sini, okey ni. Ni ada chalet, restoran ni tak buka lagi ni. Ni bolehlah lepas sini bila-bila ni banyak orang orang asing lah. Orang-orang luar. Okey, mandi kat sini lah lain kali. Ni jambatan ni, Kampung Batu 12 tengah. Jalan Gombak Dalam. Oh, okey, okey, okey. JKR Selangor, had ketinggian. Oh, okey, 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 okey. Tapi kalau musim hujan tak boleh lah, takut ada kepala air. Kejut. 1 week later. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, cok. Okey, cok. Gaskan, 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 cok. Okey, dapat order lagi, cok. Dapat order dalam setengah jam tadi tak dapat. Dah. Setengah jam tadi tak dapat dah. Tiba-tiba masuk, alhamdulillah. Okey, cok, dapat di Ayam Gepok Pak Janggus, ada dua penghantaran ni. Dua order. Hantar ke Gombak sini satu dengan Caltrans. Caltrans di tapak sana, cok. Level 36. Okey, blok B. Okey, cok, nak masuk dalam, nak tengok sama ada dah siap ke belum, cok, eh. Kita tengok nombor kita berapa? 919017. Okey, cok. Tuan. Siap ah? 919. Okey. Ni. 017. Okey ni. Eh. Alright, semua ada, okey. Semua ada, cok. Gejok, jom lah. Okey, masih bagi pen untuk tulis. Okey, bye. Yang Gepok semua barang dah siap, dah ambil semua. Kita settlekan, cik. Settlekan satu-satu. Okey. Lepas tu satu lagi. Semua dah siap. Okey, cantik. Jom jalan. Bye-bye. Bye-bye. 1 hour later. Okey, alhamdulillah, alhamdulillah dah buat penghantaran dua-dua ni ha kat sini ha. KL Gladys Square. Okey, kita settlekan dululah. Okey, alhamdulillah lah kat sini orang kata tak payah naik atas. Customer kena turun lah. Sebab sini kawasan lain lah. Okey, settle. Sekarang kita tengah tunggu order terbaru daripada Grab, cok. Cok, tadi bukan main panas tadi, cok. Sekarang ni mendung lah pula. Aduh, alhamdulillah, syukur. Jom cari job lain lah, cok. Kita pergi area setapak lah kot, eh. Kat sini memang setapak kat, tapi ni boleh tembus ke KL. Betul kah? Memang betul. Sebab ni jalan menghadap keluar kan. Untuk apa, jalan Pahang kan. Kita tak nak dekat-dekat sini lah. Kita main kat setapak sana. Kat apa setapak sentral sana. Boleh kot, eh. Cik, itu saja kawan-kawan yang tengah mencedak tu elok-elok di jalan. Berhati-hati, eh. Okey. Hantar makanan dengan cermat, baik, eh. Jangan sampai ada rungutan dari customer, komplain, eh. Kalau boleh, orang kata semua perfect dengan jayanya. Okey, cik, itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita cari job lain. Bye bye.